Malaysian Association of Qatar dengan kerjasama Kelab Kompang Qatar, kita buat sesi panas badan, memanaskan badan untuk perlawanan Malaysia esok. InsyaAllah Malaysia akan melawan Jordan di Stadium Al Janoub. So kita panggil penyokong-penyokong Malaysia untuk turun, especially tempat ni, Sok Wakif, tempat yang dari perempuan rakyat-rakyat pelancong-pelancong. Malaysia game yang first besok, insyaAllah lagi meriah daripada penyokong-penyokong Malaysia. Malaysia boleh, Malaysia boleh. Round of 16. Kompang ni kita buat untuk menaikkan semangat dan meraihkan, lagipun membawa imej Malaysia kan, pasal yang lain muzik dia orang semua lain kan. Ini memang unik pada Malaysia saja. So kita gunakan kesempatan ni untuk mendapat publicity dan juga mendapat sokongan daripada rakyat Malaysia di sini dan juga di Malaysia untuk sama-sama menyokong pasukan Hermola.